Mat kan satu EP. Mat bayi pak cuy dah tu. Wat ngaruh kaju hi, meneling lah syatin. Matang tu EP. Muka cuy wat tangan ni. Nak yang kumta, kemen bet baki EP baru akan sabah. Pine kusai kan kau ni, kan saya ramai kelak kencing macam berkat cumpai. Anak bulu kan kau? Ha, pide sih nang brio, nang rambak sih kencing macam berkat. Nah, terusan, apa nak kencing? Nampak siapa pun. Kau ni kau dah kerja kerja. Kelak punya tu IP, pengamal kau. Jangan pentap, ada nilai tong kijan, mangan apa ni tu sini. Kau apa? Tangan tu EP, muka cuma tangan ini.